guys. Sekarang ni aku nak pergi masuk stadium baru. Padang baru buat baru. So wish our city Terengganu menang lah. Okay. Sekarang ni kita tengah tunggu orang beratur. Ramai guys. Ramai guys. Okay. Tutup lah. Defense memang teruk guys. Kita kalah 3-1. Tak apa. Next game kita buat lagi. Papa, kita nak balik. Salam 3-1. Okay guys, sekarang kita nak balik. Nak pergi. Kita kalah guys. Kita nak gana? Boleh. Kita dah dah guys. Minum-minum air lu. Lepas lu kita sembang pasal game tadi. Kita buat discussion sikit pasal formation Terengganu ni. Apa yang masalah perlu kita baiki. Yang paling penting, defense guys. Defense guys. Apa-apa pun stay tune untuk next channel. Okay, bye. Eh, sabo. Okay, bye.